dan 13 mata. 10 mata membezakan kedua pasukan dalam carta PFL musim ini. Itu dia barisan pemain sudah berkeluar. Pahang Rangers akan memakai jersey serba putih, manakala PDRM akan memakai jersey biru. Ada sedikit kemerah-merahan. Pengadil, dan itu dia whistle permulaan sudah dibunyikan oleh pengadil menandakan aksi untuk Pahang Rangers untuk PDRM. Dan secara tiba-tiba sahaja PDRM berjaya membuka tirai jaringan melalui Rushaidi Roslan. Satu set up yang cukup baik antara Rushaidi dan juga Dick Chani. Kita lihat bagaimana membiarkan saja untuk Rizwan, untuk Rushaidi membuat ada terbantah Dick Chani. Celah kaki daripada Hazim Sulaiman daripada Abu Hanifah. Tidak mengambil masa yang lama Pahang Rangers untuk menyamakan kedudukan. Kita lihat satu set up daripada Yazid, daripada terus dilakukan, namun sayang sekali Hazim Sulaiman gagal untuk mengawal ataupun menepis rembatan daripada Abu Hanifah. Dan itu dia Rizwan Bakri meletakkan Pahang di hadapan. Pada mulanya terkena tiang, namun akhirnya Rizwan berjaya membuat percubaan. Lihat bagaimana rembatan daripada Saiful Nizam lepas ketua pasukan Abdul Hadi dan juga Hazim, dan ruang tersebut disambar oleh Rizwan Bakri untuk gol kedua bagi Pahang Rangers. Hadir dari Abu Hanifah. What a screamer! Mengecilkan lagi gap antara kedua pasukan. Gol kedua bagi PDRM. Kita lihat bagaimana set up daripada Razin yang menjadi mengesan Rushidi tidak dikawal. Mudah melepaskan bintang untuk Victor Spindola. Sekali lagi bagaimana acahan terus teruskan menjaga gol import ini bagi memberikan Rushidi. Daripada minit pertama tadi